Kenapa tak boleh? You tak boleh tak step gambar orang lain tanpa kebenaran orang lain. This for bukti. What's bukti? In English, evidence. You punya kereta ada kamera, yang itu pun bukti juga lah. I punya kereta mana ada kamera? Tak ada. That's why I kena snap gambar you, okay? Tak boleh lah. Kenapa tak boleh? Snap gambar you, okay? Snap gambar you pun okay. I okay. Because I not make any scam for untuk you. I tak tipu you. Okay. Because tak boleh. Sebab I nak pastikan you bayar. You tak boleh snap gambar saya sebab saya ada bayar, boleh bayar you RM5 gitu. RM5 mana boleh? Because you bayar RM5, maknanya you tak mau bayar lagi RM9. You dah dikira tipu I. You cakap nak transfer apa? I confirm. You takkan transfer punya. Saya ada transfer, tak payah macam ni. Ini pun bukan RM1,000 lah. Memanglah bukan RM1,000. Kalau 10 customer buat macam ni kat I, nanyalah I. Cuba you kerja nanti kan, you tak dapat gaji, you sedih tak? Ya. Betul tak? You belum dapat kerja kan, betul ke? I pun tak tahu you cakap betul ke tak. Bos you tak nak bayar you gaji. Tapi interview saja. Sebelum itu saya pun pernah kerja, pernah kenal bos tak bayar gaji, saya gaji ya. Okay. Macam mana you punya feeling? You okay or not? Then sebelum itu saya kerja, bos saya, ex majikan saya tak bayar saya itu part time gaji. Okay. Then I pergi buat report polis. Okay. Dan itu polis itu IO bayar saya tu sendiri. Dia bayar saya 150. Sebab saya cakap bos saya hutang saya 150. Minai, sebab polis ada banyak cash want to settle, yang itu cash kerja. Polis tanya saya pergi lah disturb the polis hari-hari dan polis keluarkan mereka punya duit sendiri bayar saya dan itu cash boleh settle. Uish. Sebab yang itu polis IO, mereka ada banyak cash lagi, besar-besar lagi. Ada cash bunuh, cash lain lah. Serius lah you ni. Polis settle kan? Ya. Oh, you suka tipu orang eh. You pandai buat cerita eh. Tak ada, kenapa saya? Betul ke you ni? Mana ada polis tolong bayar duit majikan? Sebab saya lupa polis majikan saya hutang saya 150. Dan yang itu polis bayar saya 150. Yang itu polis cakap yang itu bos saya kasih polis dan polis kasih saya. Oh, bos you dah kasih kat polis? Polis cakap macam inilah. Boleh percaya ke you ni? Boleh percaya? Boleh. Tapi you akan transfer ke untuk I? Saya akan transfer. Betul ke? Ya, saya bayar you RM5 dulu. Apa yang boleh you nak bagi I percaya? I snap IC you okay? Tak boleh. Kenapa you takut? Saya tak takut sebab yang ini privacy. You tahu privacy dah. You boleh bagi saya tahu saya you punya handphone password dah. Password? No problem. Tak boleh. Bank password. Bank password tak boleh. I bukan minta you punya bank password. I hanya nak snap you punya IC. I cannot do anything with your IC. You can snap my IC you, also. Yes, you can ambil sebenarnya tak IC bagi pinjam tak ilong. Tak ada. Tak boleh. Tak boleh. Pinjam duit bagi tak ilong. Tak boleh. Sebab IC. You tak apa tak ilong. Ya, I tahu. Along kan? Along. Untuk pergi ambil pinjam, duit ya. Pinjam kan ya. Kena pergi jumpa Along tu. Satu lagi, mula-mula nak jumpa, nak register, perlu pegang IC macam ni. Muka I macam ni. Ni IC. Takkan I pegang you punya IC? Mana ada sama. You punyalah putih macam ni, I tak putih. Orang lain cakap boleh ambil orang lain punya IC. Yang itu IC pun tak boleh. Kesalahan jenayah. Tak boleh. Tak boleh. Kenapa orang post IC tu Facebook kena cover itu IC number IC itu apa? Sekarang, IC you tahu tak, case scammer, you
tak nak bayar apa fare. Tak cukup duit. Ha, tak cukup duit you nak bayar. Ha, macam mana? Macam mana mau buat? Mana boleh you bayar RM5, fare RM14. Lainlah kalau you tak cukup RM2. Okeylah. Ini I hantar you lebih 6 km. Masa lagi I tak kisah. Yang penting you bayar aje, I pergi. Saya boleh bayar RM5 dulu, dan balance I transfer you esok pagi. Can I trust you? Can pagi, sebelum pukul 12 midnight. Okay, for you, you nak bagi I trust you, I kena ambil snap you punya IC, settle. Tak tu cakap snap siapa nak muka. IC okay? Tak boleh. Because I don't know who are you. I don't know. You dalam app saya ada saya punya details. Tak ada details. I tak dapat details you. In driver dia tak sama macam Grab. Grab kalau you order melalui Grab, you tak bayar, Grab akan cari you. In driver tak cari. You buat what air show juga. So, macam mana? Tak boleh. IC, you punya IC. You ada IC kan? Tu bukan, you bukan rakyat Malaysia kan? Asal orang Malaysia. Tapi okay. Saya punya IC sebab last week hilang belum buat lagi. Yeah, you pandai dah cerita. I check back you boleh? No. Haa. Baik you jujur. Privacy. Haa, baik you jujur. Sekarang ni tapi you punya IC mana? Tapi punya kereta lah. You pun bukan polis. Okay, just pay your fare, then case settle, okay? You check my kereta. Nah, ini bukan barang. So tadi saya letak barang dalam. Mana ada? Ini you punya barang. Why you check my kereta? Oh. You pun nak buat apa? Kenapa macam tu? Saya seorang perempuan. I tak buat apa ha? Okay. Okay, faster lah you bayar lah. You punya tu. Okay, you kalau you tak nak bayar kan, tak nak bayar sekarang, you boleh transfer. Yes. You boleh transfer tapi I need sesuatu supaya you betul-betul tak tipu. Sebab kalau you tak bagi IC, I need apa-apalah. Contohnya you bagi you punya phone. Tak ada. Ha, you tak berani kan? Sebab nanti you rugi kan? Kalau you kena tipu kan? Sekarang ni you bagi gambar IC saja. Okay, you snap I punya IC, I snap you punya IC. Okay, kalau I buat apa-apa, you boleh report polis, okay? Ha, okay. No, tak boleh. Kenapa tak boleh? You see this? Ha, okay. No, tak boleh. Cepat. Saya bayar RM5, you settle lah. Tak boleh RM5, RM14. Ha, I takkan bagi you. Kalau tak, I bawa you pergi kepada polis senang. Biar polis je settle case je. Tak ada. I tak guna WeChat. I tak reti guna WeChat. Memang I tak guna WeChat. WeChat ni I tahu Chinese banyak guna kan? Ya. Ha. Cepatlah. Sekarang ni kalau you mau settle, you bagi you punya IC, okay. You can transfer after the next day. Tak mana ada you punya barang kat sini. Tu beg you. Itu kan sampah? Sampah? Ha? Itu I punya number telefon. Number apa? Phone number. Tak ada. Ha? I tahu you selalu buat macam ni. Saya tak ada selalu perlu buat macam ni. I tahu you selalu buat. No. Baik you jujur, berapa kali you buat macam ni? Saya tak ada buat. Ya ke? Cepatlah, you bagi I snap you punya IC. Sudah settle. I can trust you if you give me your IC. For snap only. Faster. This customer waiting for me. Okay, faster. Please, wait faster, please. No. This customer waiting for me. Go to airport. Saya bayar you RM5 dulu. Balance, I bayar you esok pagi. Kalau you tak bayar? Saya akan bayar. Jangan risau. Nah, I tak percaya. I sudah banyak kali kena ini taktik yang sama. I tak percaya. Kecuali you bagi nombor IC. You bagi snap IC. Dah, I snap you punya IC. Settle. Cepat. Tak
cepatlah. You kan mahu pergi tidur kan? Ya. Kalau you takut because you a scammer? No. Ha. You jangan macam ini. Cepatlah. Ha, cepat. I tunjuk I punya IC, you tunjuk you punya IC. Cepat. Kan senang. Apa-apa case? Saya tak ada IC. Ha? Saya tak ada IC. Tak ada, tak ada. You ada IC. Ha. This, I punya IC. Ha, you nak snack pun boleh. Cepat. Cepat. Nanti customer ni cancel order ni. Oh, I call kawan lagi lah. Cepatlah. I tahu lu you selalu buat macam ni, I tahu. Jangan fitnah saya lu. Habis tu kenapa you takut bagi you punya IC? Cepatlah. I call kawan lagi sekali. Hmm. You jangan ambil gambar saya. Kenapa you takut? Kalau you ambil gambar, kenapa you takut? You pun tak bagi saya ambil gambar you. Ha? Please, ambil. Ah. Serius ah? Ha? Ambil. You sudah ambil gambar saya. Ha, I ambil gambar you eh? No. Jangan macam tu lah. Kenapa? I ambil gambar you. Boleh? Serius ah? Ha. I am joking. Ha. I ambil gambar you eh? Tak boleh. Cepatlah. Mana you punya IC? I nak snack you punya IC. Cepat. Kenapa you tak nak bagi? You takut? Tak ada. Habis tu? Kan you tak ada IC? You tak ada IC. You bukan rakyat Malaysia ke? Saya rakyat Malaysia. Habis tu? I call polis je lah, senang eh. Settle case you eh. Boleh? I bawa pergi beli polis je lah. I boleh bayar you lah RM5 dulu. RM5 dulu, tapi I tak percaya you akan transfer. I sudah kena. Uncle nampak macam baik. Dia tipu I RM40 lebih. Tahun lepas punya cerita. Lepas tu I tak nak bagi dah orang tipu I. I tak percaya you akan bayar. Ha, cepatlah. Oh, you... I pergi dalam rumah ambil tu. You tunggu sini. Ah, tak ada. You tak akan keluar punya. Kecuali you tinggal beg kat sini. Rumah saya sini saja. Ah, memanglah. Kalau saya tak keluar, you boleh masuk. Nanti you masuk. Nanti you masuk, you tak keluar dah. You boleh tekan bell ring saya. You boleh. Rumah saya sini saja, depan you. Nanti saya bayar you RM14. Lepas tu you nak kontak saya macam mana? Sini. Ha? Nanti you jangan pergi bunuh. You jangan, you don't leave us, you stay sini dulu. Mana boleh, I punya masa sudah habis. You jangan pergi dulu, you stay sini, sekejap saya tolong.